nol kom magic dah kasu, moy sabori, ada glass tu itia, gas itu dah, ada glass tu enaknya koi helonia helonia koi rokhai dia hobo, mau sesta kuriya su, ajaon mur bondhuye, apnol kom dah kasu rakhi bol, glass tu sah, itu tolol pinya pura hampuno ya, lagi thokana, tu dah hisan, itu tom tolol pinya pura lagi thokana, aru ya kom mana lagi sese, gas esolia koi ya tu ada glass tu rokhai dia hobi sese, aru zuzon mana rokhai di sese, mana zuzon hobi sese, ajaon, itu boria hangi mei sese. Mereka hadis ada option tu, tapi kisah glass tu mana dunia kerja hadis. Option, mahu dolar dah kaya sahaja. Dolar teknik iya sah, ekini apna lagi belak beli nampai pun nimo khas. Aw nimo kau dolar glass tu, kau mana hello ni kau lawai hadis. Aw glass tu kintu rokiya sah. Aw mana apna lagi halal dah kaya sah, kini glass tu poison sah. Ekdari mahu kau mana suju mana poison sah. Isme aw halal rakit tu pun, mahu kau mana ke lawai hadis sah, glass tu poison sah. Dikisah na time.